Seorang kanak-kanak cedera parah selepas bas dinaikinya terbabas sebelum terbalik di kilometer 264.5 Lebuh Raya Utara Selatan arah selatan dalam kejadian 7.25 pagi tadi. Kemalangan membabitkan bas dengan sebuah kereta Honda Accord itu turut mencederakan pemandu bas dan 40 penumpang yang lain. Mangsa yang cedera parah ialah seorang kanak-kanak perempuan. Penolong pengarah bahagian operasi Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia JBPM Perak, Sabarozi Nur Ahmad berkata, bomber menerima panggilan kejadian pada pukul 7.28 pagi dan anggota dari Balai Bomber dan Penyelamat BBP Meru Raya dan Kuala Kangsar dikejarkan ke lokasi. Kesemua penumpang bas terbabit dalam perjalanan dari Kupang Kedah ke Ipoh bagi menghadiri majlis keagamaan. Namun terbabas apabila bas tersebut memasuki longkang di sisi bahu jalan. Kesemua mangsa dibawa ke Hospital Raja Permaisuri Bainun HRPB Ipoh menggunakan dua unit EMRS dan bantuan ambulans Kementerian Kesihatan Malaysia KKM.